dan assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman Handsome. Dan hari ini kita akan bermain game baru iaitu Hot Wheels Unleash. Hari ini kita akan tengok kereta Hot Wheels yang korang pernah main masa kecil-kecil dulu ataupun mungkin sampai sekarang korang main Hot Wheels. Dan ini game yang korang boleh beli. Harga dia tak mahal lah, RM99 je. Tak mahal lah. Jadi, let's go kita masuk ke dalam dunia Hot Wheels yang sebenar. Jadi guys, ini merupakan Hot Wheels Unleash Box yang pertama. Ataupun kata dekat sini, blind box yang kita akan open. Jadi, are you ready guys? Are you ready? I am ready. 1, 2, 3. Tengok apa yang dapat. Wow! Kita dapat kereta Fiat 500. Tahun 2018. Okey, kereta ni biasa je, common dapat common, speed dia ada, braking dia tak ada sangat electrical, okey. Okey. Weh, ada dua. Kita boleh buka dua. Okey, kita buka lagi satu. Come on, bagi kereta rare dekat aku. Wow! Dia bagi kita RD02. Daripada Aslo Races. Okay. Tahun 2005. Common juga. Adakah kita akan dapat lagi kereta? Ada lagi! So, kita tekan. Woo! Come on! Wow! Dapat bump around. Bump around ni macam kereta dekat genting tu. Dekat permainan genting tu. Okay. So, daripada Hot Wheels Fun Park. Common. Speed dia biasa-biasa, braking power ada, acceleration ada, handling padu. Rev your engine. Okay, ini first race kita guys. Let's go. Wow, ni dekat mana ni? Wow, wow. Let's go. Okay. Jadi tekan RT untuk accelerate. Yes. Okay, kita try. Boleh rev ke? Wow. Macam nak tekan boost? Macam aku nak boost? Aku rasa tekan X. Wah! Okay, kita try. Wow! Aku langgar wall guys. Okay, aku tekan boost. Wow! Okay, oh jadi kita kena guna drift tu di waktu lain. Yes, sir. Aduh ni. Okay, aku kena belajar drifting. Okay. Punya apa benda pula ni? Oh, wah, terbalik kita aku. Jadi kita akan naik. Kita akan naik bukit. Turun bukit. Wah, dah lama. Kau langgar aku eh. Belang kau. Wow, terbang. Okey, aku boleh terbang. Woohoo. Come on, Syafiq Aiman kot. Belang kau. Hahaha. Wah, himpit sabar lu. Come on, Syafiq Aiman kot. Ada surprise. Okay. Ada orang panggil macam trap. Kita ada trap juga. Jadi kita kena hati-hati. Ini apa? Aku punya macam ada laser, apa tu? Electric. Aku dah full speed ni. Woohoo. Mana semua orang? Aku nombor satu. Oh. What? Mana datang? There is so much power to discover, but you bother you enough already. Okay. Get out of here, my friend. Yes, I'm Tokyo Drifter. I wonder if you know how they live in Tokyo. Belagau. You wanna fight me, huh? I'm professional driver at Forza Horizon. Now I become professional driver at Hot Wheels Unleash. Yes. Wow, okay, aku dah tahu cara nak drift dia. Okay, aku dah faham. So ni gravity, kita kena give some speed. Okay, speed. Okay, kita tekan brake. So aku dah rasa dalam hub ini kita tak perlu pentingkan pasal brake. Kita perlu pentingkan handling, acceleration, dengan top speed ataupun boost only. Okay. Okay, aku kena drift kat sini. Tapping. Ya, okay, aku dah pastikan spider web. Mana spider web? Pew, nampak je aku dapat air lah sampai spider web itu. Full speed, baby. Yes. Nampaknya aku rasa
aku punya piala akan berada di tangan. Okay, aku akan bagi belanja sikit drift terakhir aku sebelum aku punya kejuaraan Hot Wheels. Dan nampaknya, yeah, number satu guys, pemenang anda pada hari ini. Oh, wow. Mantap. Yes, sir. I'm the best. Let's go. Whoop. Aku dapat satu blind box. Okay. For sure. Ini kereta yang best. Okay. 3, 2, 1. Boom. Hey. Okay guys, so dekat sini sebenarnya kita ada journey, okay? Kita bukan main suka-suka, kita ada journey. Alright, dia kata the journey begin. Okay, dekat sini ada macam-macam. So, kita kena race macam-macam tempat, okay? Yang ni merupakan dia punya macam story mood something lah, okay? Kalau korang tengok dekat sini ada multiplayer. Korang boleh main multiplayer kalau korang nak. Okay, basement ni apa benda? Jom kita tengok sekejap. Basement, what is it? Oh, adakah ni rumah aku? Serius lah. Oh my god. Okay guys, so ni rumah aku, di mana aku boleh custom Hot Wheels aku punya track maybe. Oh, boleh. Yo, oh, boleh upgrade. Bapak, kita boleh cantikkan kita punya rumah guys. Let's go. Okay. Okay guys, so sekarang ni kita akan pergi race dekat ada tempat baru. Okay, kita kena ini kita race kat dalam rumah kita aku rasa. Okay, kau tengok tu. Look at that. Look at that. Daripada mana datang suara tepukan tu aku tak tahu. I'm gonna win this race guys. Okay, I'm gonna smash your boy tonight. Yeah. I'm gonna smash your boy guys. Yes sir. Wih, laju mat kita tu. Berdesuk. Okay. Okay. Aku kena keep it. Aku kena play safe. Wow, nampaknya accident di situ. Wow, ada benda lah dia letak. Gempak setiap track Hot Wheels ni. Sheesh. Terbang. Wow. Aku off track. Nampaknya di situ aku off track. Okay, aku dah nombor 4. Yeah. Okay, aku collect point. Okay, aku potong dia. Alah, aku terlanggar tiang tu lah. Oh, cantik. Tokyo Drift tu guys. Tokyo Drift tu. Shoo, ambil kau. Wow, putik. Terlanjak guys, off track. Shoo. Wow. Let's go. Aku pergi mana doh? Yes, sir. One more time. I'm gonna smash your boys tonight. Wow. Woi, aku punya boost dah full lah. Kalau aku tekan ni terbang aku. Yes, nombor satu. Yes. Aku dah cakap I'm gonna smash your boys tonight. Tak percaya. Ah. Tengok bolap dua aku dah menjuarai eh. Aduh. Wow. Come on, jangan ada orang memotong aku daripada belakang. Wow, drifting. Woi, first time. Wow, bapak laju saya truck ni. Ambil kau. Ah, aku langgar kau dari belakang. Okay, aku perlukan speed. Speed. Oh, what a nice drift there. Okay, terbang guys. Terbang. Okay, jangan off track. Cantik. Very good job, my friend. Very good job. No. I'm gonna smash your boy tonight. Come on. Blah. Yes. Oh, no. Nampak dia overtake aku. Agak sengit di sini, ya. Come on. I'm gonna win it. Woo. Yeah. Aku menang. Look at that. Nama aku di nombor satu ya. Bukan nombor dua. Yeah. Ni semua kata diorang nak repeat sama Wah lagi. Sebab dia kata Wah main kotor itu hari. Cakap Wah macam-macam. Mai sini lah. Okay. Barak bawa lu punya semua budak-budak datang lawan gua. Okay. Mai sini. Kita tengok. Wah takkan setapau ni semua Hot Wheels.
kasih jadi Cool Wheel. Let's go. Yes. Tak apa, tak apa. Memang korang nampak aku slow di awal ya, di awal ya. Tapi di akhir memang memang menang. Okey. Wow. Tokyo Drift tu, Tokyo Drift tu. Wow. Get out of here, my friend. No! Aku dah off track. Aku pergi mana? Aku di tempat terakhir. Adakah aku dapat comeback? Kau rasa aku boleh comeback tak? What do you think, guys? Okay? Memang bon pula. Tak apa, tak apa. Memang korang dapat aku slow di awal ya. Di awal ya. Tapi di akhir... Memang menang. Okay. Buat tak kasi tapau ni semua. Hot Wheel. Kasih jadi Cool Wheel. Kau buat macam-macam. Macam ni lah. Okay. Barah bawa. Bawa lu punya semua budak-budak. Datang lawa gua. Okay. Kita terpaksa restart atas kesalahan teknikal tadi. Aku sodok dia. Kau nampak tadi. Aku malah dendam. Tepi. Jangan off track. Yes, good boy. Very good boy. Clean ride. Ada kita off track. Yeah. Kau rasakan apa yang aku rasakan sebelum ni. Itulah penangan off track yang aku benci sangat. Nasib baik. Get out of here. Yes, okay. Play safe. Play safe, guys. Play safe, guys. Play safe, guys. Kereta nombor satu tu macam geram je aku tengok tu. Macam geram je aku tengok tu. Kau jaga kau. Kau sabar je. Kau sabar je. Kau sabar je. Kau sabar je. Aku datang kat kau. Aku overtake kau dekat terbang. Masa terbang aku overtake kau. Aku drift. Aku drift. Yeah, dapat guys. Overtake masa drift. Allah. Balik. Solid masa ni kuat lah kereta dia. Dia laju eh. Ini nombor satu ni. Tengok ni. Aku overtake dia kat sekunder. Tapi tu bahaya guys. Tapi tempat tu bahaya gila. Okay, come on. Aku dah nombor satu. Dan this is the final lap, okay? Aku tak boleh buat mistake. Kalau tak, solid masa tu akan ambil tata aku. Tata nombor satu aku. Dia akan ambil. Dia akan memegang. Dia akan bawa balik. Simpan dalam almari. Ya, aku tak tahu berapa jauh dia dengan aku sekarang. Okay. So, adakah ini victory? Victory! Wih, kosong lah di belakang. Tengok aku tinggal dia orang kat belakang. Yeah, boy. Yes, okay, kita ada banyak lagi mission yang kita kena selesaikan. Okay, kita dapat barang. Okay, aku nak tengok jap. Okay, exit jap. So, how about go to collection upgrade? Boleh upgrade Wow. Aku perlukan 200 gear untuk aku naikkan. Okay. Boleh change livery. Dang. So guys, yes sir. Okay, itulah video kita pada hari ini, di mana kita introduce something new, iaitu Hot Wheels City Rumble. Bukan. Hot Wheels Unleashed. Okay, game yang terbaru. Okay, yang dikeluarkan. So, yeah, sangat excited. Okay, ada banyak banyak jenis yang kita boleh main. Macam-macam kita boleh buat lagi. So, korang just stay tune untuk next video. So, saya akan jumpa korang lagi dalam next video. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao and peace.